Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Rizal. Uh, Lama juga lah kita tak bersiaran. Macam biasa, alasan saya sama. Saya mengalami kekekangan masa uh, dalam recovering mode. Semoga kita semua dipermudahkan dan sihat sejahtera, jauh daripada COVID-19. Dan kita sama-sama kita jaga kita, stay safe. Jangan lupa ambil vaksin. Okay. Alright. Hari ini hari Ahad bersamaan dengan 7 November 7 November 2021. Jadi saya ada sedikit masa untuk saya slotkan sedikit sharing untuk sharing information pada petang ni. Saya tak akan mengambil masa yang banyak, masa tuan-tuan dan puan-puan. Kita cuma akan buat dalam 20 hingga 30 minit. Saya cuba padat dan ringkaskan apa input-input yang saya ingin kongsi bersama tuan-tuan dan puan-puan. Jadi of course topik kita kali ini adalah sembang santai tentang pergerakan harga emas dunia. Okey. Jadi straight away kita pergi dulu dekat economy data. Apa yang berlaku dalam masa seminggu Dalam masa seminggu saya ada share, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok sendiri ekonomi data daripada forexfactory.com, di mana banyak ekonomi data yang diberikan kepada kita lah secara percuma. Jadi kita boleh gunakan tools ni untuk melihat apakah ekonomi data yang berkaitan dengan US dollar yang akan juga berkait langsung dengan emas. Jadi apa yang kita dapat lihat dalam masa satu minggu time frame ni, sejak saya punya sharing, masa tu NFP belum declare, ADP pun belum declare. Jadi this week is a pack of data yang memang memberi kesan yang jelas kepada US dollar dan juga emas. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat data actual yang keluar pada minggu ini, sebenarnya memihak kepada US dollar. Jadi kebiasaannya bila US dollar menguat, mengukuh, harga emas akan merosot atau menyusut. Itu basic yang kebiasaannya. Tapi apa yang berlaku pada minggu ni sangat menarik. Okey, kita tengok satu-satu lah. Kalau dalam minggu ni, kalau start pada 1 November 1 November kita ada banyak juga high impact news yang berwarna merah ni. Yang warna merah ni adalah high impact news. So data high impact news, kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat, ISM Manufacturing, ADP, semua hijau. Hijau ni bermaksud data yang dikeluarkan ini lebih bagus daripada previous punya data. Dia nak compare, dia sebab dia monthly punya event, so dia akan compare dengan previous month. Jadi kalau kita tengok ISM dah dulu 61, okey, 61.1, 60.8, tapi dia better juga daripada forecast. Jadi dia akan jadi hijau juga. Jadi tapi sebenarnya SM Manufacturing ni, apa dia, kalau kita nak tahu apa dia parameter ni, kita boleh tengok sini adalah indeks yang menunjukkan Purchasing Manager in Manufacturing Index. Jadi dari segi data ni, walaupun dia bagus, dia lebih daripada forecast data, tapi dia sebenarnya kurang daripada. So kita boleh anggap data ini tidak menyokong US dollar. Tengok lagi yang merah ni. Data 571K ini adalah data tentang non-farming employment change, peluang pekerjaan yang bukan dari sektor peladangan. Jadi dalam bulan yang dibuat ni adalah untuk unjuran bulan Oktober yang lepas. Jadi apa yang kita dapat simpulkan, terdapat pertambahan 571,000 pekerjaan beat the previous month dan juga exceed dia punya forecast data. So data ini sangat kuat. Jadi kalau kita tengok 3 November kalau kita tengok, kita cuba correlate dengan pergerakan harga US dollar 3 November. Kita tengok 3 November
Ini cara saya lah, saya untuk melihat apa yang berlaku. Ini yang berlaku pada minggu lepas, minggu ni 3 November. Kita tengok US dollar mengukuh, meningkat lah. Sebab ni lah, sebab ekonomi data. ADP dia menyokong sektor pekerjaan. Kita tengok ISM Services hijau, exceed daripada previous month. FOMC juga. Okey, untuk 4 hari bulan ni kita tengok FOMC telah mengeluarkan statement menyatakan bahawa mereka akan start tapering, okey, mengurangkan 15 bilion sebulan. So dia akan mula pada bulan ni. Jadi it's confirm FOMC akan cakap. Tapi dia ada cakap yang kat belakang tu sekali, dia kata dia takkan mengurangkan kadar interest. Belum lagi. So dia akan kurangkan dulu tapering, kurangkan pembelian aset dan bond sebanyak 15 bilion. Jadi kalau kita tengok pada 4 November ni, kita tengok apa yang berlaku 4 November. Pada 4 November, okey, kita nampak lihat juga peningkatan US dollar mengukuh, ya, based on this data. FOMC juga based on the FOMC statement. Jadi apa yang kita tunggu adalah pada November. This is a NFP, ada 3 parameter, 3 parameter, average hourly, dan ketiga-tiga ni menunjukkan data yang bagus untuk US dollar. Tapi cuba kita correlate balik apa yang berlaku pada 5 November. 5 November, the next kejap, ini sebelum dia announce FOMC, tapi selepas declare dia NFP data, US dollar menyusut. Ini memang saya terfikir juga, sepatutnya US dollar makin menguat, sebab NFP ni data yang sangat penting. Sangat penting, dan ia menyokong kenaikan. Ia menunjukkan peluang pekerjaan yang bertambah sebanyak 531. Tengok data 531K, pertambahan pekerjaan non-farming punya pekerjaan melebihi bulan lepas, dan juga exceed dia punya expectation, dan juga unemployment rate berkurang, which is good for US dollar. So inilah parameter-parameter menunjukkan US semakin recover, daripada impact daripada COVID-19. Tapi apa yang berlaku adalah US dollar menyusut, Jadi bila US dollar menyusut, of course kita correlate pada harga emas akan meningkat. Okey, kita tengok pada 5 bulan. You see, satu kenaikan yang mendadak. Okey, jadi what is happening? Apa yang berlaku sekarang ni? NFP menyokong kenaikan US dollar, tapi US dollar menurun, menyusut, dan menyebabkan harga emas meningkat. Jadi apa yang saya boleh simpulkan kat sini, saya berpendapat bahawa ini adalah sentimen market. Sangat berhati-hati. Walaupun data NFP data yang dikeluarkan menyokong US dollar, tapi saya rasa pelabur ataupun market player ni, mereka ada buat satu manipulation. Sebelum harga US dollar akan meningkat, dia akan buat something lah, yang menyebabkan harga US dollar turun. Saya berpendapat bahawa market, para pelabur, big player membuat manipulasi agar harga US dollar menyusut. Mereka lepaskan dulu, mereka jual dulu US dollar supaya harga dia jatuh. Tapi saya, dengan based on the economy data right now, saya percaya US dollar akan meningkat kembali. Jadi ini adalah taktik big player untuk menekan harga US dollar supaya turun, menjual, dan mereka switch to gold, membuat pembelian gold secara high volume, menyebabkan harga gold meningkat. 5 hari bulan. This one. Jadi saya menjangkakan pada minggu depan, mungkin saya betul, mungkin saya salah, sebab kita bermain dengan probability,
harga gold akan jatuh. Kenapa? Kerana US dollar akan bounce balik. Jadi based on kenaikan ni, kalau kita tengok, ia adalah sama dengan tahun lepas punya kenaikan pada November. You see, November di separas ni. Jadi kenaikan ni adalah sama dengan tahun lepas. Okey, dan ini fasa uptrend akan, saya menjangkakan US dollar akan meningkat dan harga emas akan jatuh kembali. Berapa jatuh dia? Okey, kalau kita tengok based on Fibonacci, based on the Elliott wave, kita menjangkakan ia akan jatuh berada di kotak ni. Saya menjangkakan harga emas akan jatuh secara merudum juga, agak terjun tiruk juga. Saya menjangkakan dia akan jatuh di kotak sini, berada di sini, ya. Bawah ni around 1700 hingga 1720. Ya, somewhere ya. Kenapa saya menjangkakan sini 1720 Jadi ini adalah satu anggaran atau ramalan, anggapan bahawa harga emas akan jatuh di zon ini. Jadi sepanjang penurunan harga emas ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh membuat layering, ya. Kalau tuan-tuan ada bajet 10 unit JE 10X, mungkin tuan-tuan boleh pecahkan 3 atau 4 bahagian zon yang boleh tuan-tuan beli, ya. Sebab apa saya percaya selepas dia cecah zon between 1720 dengan 1700 ni, dia akan meningkat semula, membuat satu peningkatan yang mendadak. Jadi kita tak pasti dia akan turun sampai sini. Mungkin dia turun ke 1780. Okay, tuan-tuan boleh beli. Dan saya ada 1750. Dengan ini, zon ni pun kita boleh beli. Dan selebihnya, kalau dia sampai ke zon ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh juga beli kat sini. Jadi dengan bila harga emas meningkat kembali, kita dah boleh standby untuk terminate, untuk mendapatkan satu-satu, terminate satu-satu pun boleh. Atau tuan-tuan dan puan-puan nak tunggu dia naik kembali sampai balik kepada paras 1800 pun boleh. Terpulang untuk mana yang tuan-tuan berkenan lah. Okay. Jadi itu saja mungkin kot saya nak sharing harga emas dan harga US dollar. Yang menarik perhatian saya, walaupun NFP data kita bagus pada Jumaat lepas, US dollar menunjukkan satu kejatuhan. Kita tengok dalam bentuk hourly. Ya, kita tengok dia satu kejatuhan. Ini satu benda fenomena yang pelik bagi saya, tapi at the end saya faham ini adalah satu bentuk manipulasi. Bila US dollar jatuh, kita boleh lihat harga emas meningkat, ya. Agak agresif. Memang agresif. Daripada below 1800 dia boleh meningkat kepada satu paras 1815. Saya mengharapkan ia meningkat hingga 1830 atau 1834, tapi berdasarkan kepada data ekonomi data NFP, ia tak mungkin berlaku. Dan kenaikan ini adalah bersifat sementara saja. Okey. Sebab apa? Untuk membuat satu bentuk manipulasi, dia tidak boleh buat terlalu lama. Ia hanya sementara, kesannya sementara. Mereka akan cuba menekan harga US dollar. Ini game yang biasa. Mereka akan jatuhkan US dollar, tapi akhirnya sebab mereka tahu harga US dollar akan meningkat. So apa yang biasa pelabur buat adalah beli pada low, buy low, sell high. So apa diorang buat? Dia big player. Diorang menjual US dollar secara high volume, menyebabkan harga US dollar turun, switch to gold meningkat. Jadi mereka akan membeli kembali
membeli kembali US dollar pada minggu depan dan menyebabkan harga US dollar akan meningkat. Mereka akan beli dan meningkat, dan saya menjangkakan dia boleh mencecah agak tinggi, mungkin tertinggi daripada tahun lepas, mungkin 95, who knows. Jadi saya sebagai pelabur investor quantum metal, apa yang saya buat pada hari Jumaat lepas apa yang saya buat, saya melepaskan pegangan JE saya terminate most of the units. Bukan most juga lah, apa unit-unit saya yang boleh saya dah buat profit tak banyak, tapi apa yang saya buat, mostly saya terminate pada 1817, 1818. Walaupun profit tak banyak, tapi saya dah secure, saya jual 14 unit JE 10X, dan saya ada modal sekarang, dan saya menunggu untuk membuat layering seterusnya. Saya akan reinvest, buat layering, dan but most of the unit saya akan kumpul di sini di zone target saya 1720, 1700. Dan bayangkan kalau harga dia meningkat kembali kepada 1800, kita boleh ukur, katakanlah dia banyak sini, naik balik pada 1800 je cukup. Ia sudah bersamaan dengan 6%, almost 6%. Tolak 3% profit, margin spread, saya dah boleh dapat senang-senang 30% keuntungan. Ya. Jadi itu saja, saya harap tuan-tuan dan puan-puan nampak potensi quantum metal ni adalah untuk kita menggandakan keuntungan kita secara leverage dalam waktu masa yang boleh saya katakan singkat lah. Dalam masa sebulan itu biasa, 2 bulan itu biasa, 3 bulan itu biasa. Mungkin medium term kita boleh consider as 6 hingga 9 bulan, dan mungkin untuk long term mungkin setahun atau 2 tahun. Jadi saya lebih berminat kepada short term. Untuk sikit tak ada apa, as long as kita punya fund secure. Dalam quantum metal, apa yang saya tertarik adalah kita punya pegangan emas kita dalam bentuk Greenwich adalah secure. Walaupun harga tengah jatuh, sekiranya kita tidak lepaskan, kita tidak terminate, kita masih lagi mempunyai sesuatu yang bernilai. Jangan lupa, quantum metal, kita membeli JE, kita beli GSH, any product, ia backed by physical gold. Okay? Jadi bila ini semua diaudit, ia patuh syariah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan tak perlu risau. Okay? Emas tu berada di Brinks, the third party vault, Brinks yang sudah berusia 150 tahun. Semua emas kita ni semua, jangan risau, kita secure dekat Brinks Singapore. Jadi tiada keraguan di situ. Jadi apa peranan kita sekarang, apa yang perlu kita buat adalah kita perlukan ilmu, kita perlu tahu membaca chart, kita perlu stay alert dengan ekonomi data, news, apa yang berlaku around us. Jadi daripada situ kita boleh buat strategi, kita boleh buat trading plan, kita boleh buat perancangan kita, bila kita nak entry, bila kita nak terminate, how much profit you want. Bagi saya profit besar ke sikit ke, as long as saya punya principle, saya punya modal saya selamat, secure, saya it's just enough for me. Okay. Jadi alhamdulillah, insyaAllah kita tengok pada minggu depan apa sentimen-sentimen. Kita akan expect harga emas akan jatuh. There is a opportunity untuk kita buat layering, beli, simpan sebanyak emas yang kita boleh buat. Especially dalam JE, kita boleh gandakan dia. JE 10X, you boleh gunakan leverage 10 kali ganda. Okay? Kalau kita tak cukup modal pun tak apa, kita boleh guna JE 5X, modal yang lebih rendah. Dan as long as kita mempunyai simpanan yang boleh emas yang digandakan. Okay? Jadi saya harap tuan-tuan dan puan nampak modus operandi ataupun business model apa yang quantum metal tawar kepada kita. Ia sangat jelas, ia sangat dan leverage ni, kalau tuan-tuan dan puan tak faham tuan-tuan ingat leverage ni sebenarnya baru, tidak, ia bukan benda yang baru. Contohnya kalau tuan-tuan dan puan pernah membuat ASB, membuat ASB, membuat finance, contoh you buat finance kan, you buat pinjaman duit dengan bank untuk membeli ASB. Itu juga adalah satu bentuk leverage, di mana kita menggunakan other people's money, duit bank, kita beli masuk dalam ASB. So ASB bagi kita 5% setahun
12 bulan setahun 5%. You pinjam 10,000. Okay, pinjam 10,000, leverage, masuk dalam ASB 5%. 10% 10,000 is 1,000. 5% is 500. You dapat 500. Tapi jangan lupa, pinjaman you 10,000 dengan bank untuk masuk dalam ASB tu ada kan dia punya interest kan. Begitu juga dengan quantum metal. Kita buat leverage. Kita beli satu unit $250, kita mendapat finance secara tawaruk, patuh syariah 9 bahagian. Jadi dengan 250 US dollar, kita mendapat dalam mungkin 4.3 gram, kita boleh menggandakan 10 kali ganda menjadi 43 gram. Emas kita tu, our ownership. Jadi bila emas naik 1% daripada harga beli kita, kita mendapat peluang keuntungan kasar 10%. 10% digandakan sebab kita beli satu dapat 9 kan. Jadi bila kita emas naik 1%, dia digandakan 10 kali ganda menjadikan 10%. Jadi saya harap tuan-tuan jelas produk JE ni adalah killer punya produk, sangat sangat menguntungkan. As long as kita tahu bagaimana kita nak bermain dengan dia, ataupun kita tahu cara menggunakannya. Jadi saya rasa setakat itu saja pada hari ini. Semoga tuan-tuan dan puan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Stay safe, kita jaga kita. COVID-19 ni belum lagi berakhir. Saya dah seminggu 2 ni demam, sesama, batuk. Alhamdulillah saya check COVID-19 pun alhamdulillah negatif. Cuma ini mungkin flu fever or something like that. Dan insyaAllah minggu depan saya pun dah start kerja. Maka berakhirlah kerja work from home saya. Saya akan mula bertugas di office. Saya berharap agar saya mempunyai lagi masa untuk bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk berkongsi sedikit apalah input, apa jua input yang saya dapat, agar kita sama-sama mendapat manfaat. Mungkin memberi manfaat kepada semua orang. Itu je hasrat saya. Jadi setakat itu saja untuk minggu ni. Kita tengok minggu depan apa yang berlaku. Adakah betul harga emas akan turun? Kita saksikan. Bagaimana US dollar akan naik. Dan kita perlukan katalis-katalis yang baru juga. Bagaimana emas akan cuba. Jangan risau tuan-tuan dan puan-puan. Setiap harga komoditi, whatever komoditi, harga minyak ke, harga oil ke, harga emas ke, harga silver ke, harga apa jua stok, setiap yang jatuh dia akan kembali, dia akan bounce kembali. Okay? Jadi begitu juga dengan emas. Saya percaya emas punya fundamental yang kukuh dan dia mempunyai kekuatannya sendiri. Precious metal, benda yang berharga, dia mempunyai intrinsic value. Jadi tuan-tuan dan puan-puan tak perlu risau. Kita mempunyai satu pegangan komoditi yang berharga. Berbeza dengan Bitcoin. Bitcoin is a digital. They call it a digital gold. Digital gold, yes. They call it a digital gold. Tapi saya masih tak dapat hadam ataupun faham bagaimana Bitcoin ni boleh menarik para pelabur. Sebab dia tidak mempunyai intrinsic value. Tapi sekarang ni orang gelar dia sebagai digital gold. Padahal dalam quantum metal membuat satu produk emas dalam bentuk digital yang di-back ataupun disandarkan kepada emas fizikal. That's appropriate ataupun yang that should be done that way. Okay? Contohnya sebelum kita tengok dulu US dollar disandarkan kepada emas fizikal. Tapi akhirnya dia break up pada 1974 tak silap saya. Mereka break up dan dia mau print sesuka hati mereka wang kertas US dollar ni. Jadi US dollar ni apa nilai dia? Apa intrinsic value dia adalah based on kepercayaan masyarakat dunia. Wang fiat sama macam duit kita juga. Wang duit kita ni sebenarnya tidak bernilai, hanya sekeping kertas yang sah diperakukan. Sekiranya kalau government tak sah perakukan, duit tu dah tak ada nilai ya, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi apa yang kita perlu ada adalah kita perlu pegang suatu aset. Wang bukan aset, duit bukan aset, wang afiat bukan aset. Ya, aset adalah benda yang berharga. Ya, jadi emas adalah precious metal, benda yang berharga, mempunyai intrinsic value. Jadi itu lebih selamat, lebih secure untuk kita menyimpan
berbanding kita simpan duit di bank. Kerana apa? Duit di bank ia terdedah pada satu, inflasi. Inflasi ni sebenarnya dia merompak daylight robbery. Dia akan menyusutkan duit kita dalam bank, menyusut nilainya. Kerana apa? Purchasing power tu. Okey. Saya melalut-lalut dah ni. Jadi harap apa yang saya sampaikan ini memberi manfaat. Sekiranya saya silap atau salah, saya minta maaf. Jadi apa-apa tuan-tuan ada cadangan atau apa-apa input yang boleh kita kongsi bersama, jangan lupa letak di komen. InsyaAllah semoga kita semua mendapat manfaat. Okey, saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios amigos. Jangan lupa emas. Beli emas, harga turun sikit kita beli, harga turun banyak kita borong. Okey, InsyaAllah harga yang turun akan kembali naik. Dan ingat Warren Buffett kata, buy low, sell high. Kita beli pada paras rendah, buat layering. Okey, dan kita akan dominate bila mencapai target profit yang kita nak. Ya, jangan segan dan silu, terminate. Okey, saya bye. Selamat berhujung minggu bersama keluarga. Adios amigos.